Okay guys, assalamualaikum guys. Hari ni aku dapat unboxing untuk PS5 daripada AMKR. Hari ni aku nak unboxing PS5 first time. Oh. Ini kita terlalu buka. Nampak detail. Ni manual. Manual ni memang tak baca. Ini control, controller, joystick dia. Nampak. Benda ni kita tak payah nipu. Tak payah cair. Tak payah cair pun tak. Benda ni kita kena cair. Nampak dapat one set boh. Mula-mula kena borok nak buah. Satu-satu dia bui. Macam mana dalam gambar macam tu lah dia bagi. Step by step dia bagi. Bagaimana hand. Ini kita review. Wah. Tengok guys. Tengok set mu. Set mu. Nak terah ke? PFI stay. Barang paling later. Nah, hari ni jom kita terah pasang kat TV. Tengok 4K di mana. Terah main Fortnite. Haa, mau tengok. Atas air kau rasa atas air. Kotak dia masuk mana? Sini punya speaker. Boh, dah pun dua. Biasa main PS4. Gila atas air pula. Haa, mau dengar. Mana? Haa. Cek. Haa, lah pun siap boh. Terima kasih. Haa. Terima kasih.